Awana ringkas jam ini memberi tumpuan kepada perkembangan dalam negara. Bekas Ketua Hakim Negara Tun Zaki Azmi berpendapat nasihat Perdana Menteri kepada Agong untuk membawa kepada perisytiharan darurat boleh dicabar dalam mahkamah berdasarkan keputusan Majlis Privy dalam kes Teh Cheng Po lawan pendakwa raya pada tahun 1979. Oleh itu, Agong sangat berhati-hati sebelum membuat perisytiharan termasuk mengambil inisiatif berjumpa dengan Raja-Raja Melayu untuk meneliti cadangan Perdana Menteri itu. Presiden Parti Warisan Dato' Sri Mohd Syafiq Abdul gesa ahli politik bersatu untuk mencari penyelesaian kepada kemelut yang berlaku ketika ini dan bukan melaksanakan darurat. Dua sekolah di Kota Star ditutup seminggu berikutan laporan penularan COVID-19 di kalangan pelajar dan guru. Melalui pekeliling dikeluarkan JPN Kedah, Sekolah Menengah Kebangsaan Syed Muhammad Al-Bukhari diarahkan tutup selama 7 hari bermula 25 hingga 31 Oktober ini. Saksikan laporan penuh di Awani 745 dan esroawani.com.